what is single or simple statement compared to compound statement. Sometimes saya sebut statement, sometimes saya sebut proposition. Actually, it's the same item. It's the same regarding to the same item. Okay. So the compound statement, now we focus more on compound statement because from the compound statement we can draw ataupun we can construct the truth table. Okay, before that, what is the compound statement? Compound proposition or compound statement, meaning we are able to combine more than one simple statement using the logical connective. So, what are the logical connective that we have encountered last week? These are the logical connective. Ingat logical connective you kena ada ni. Banyak lagi actually logical connective, but these are the coverage of our syllabus, right? So first we come across the negation, and then negation ni negative lah, negate and then conjunction and disjunction or exclusive or. Ingat exclusive or means no sharing, no sharing value. And then the implication. Implication is the biggest, the most frequently used logical connective in our topic. And then lastly, we have this by condition. Alright. So for each of these logical connective, when we encounter with compound proposition, we need to construct the truth table. So the truth table, what is the purpose of truth table? This is the example we discussed last week. So I just skip this one. So what is truth table? What is the purpose of truth table? Okay, apa tujuan truth table ni? Truth table is actually a table to represent the combination ataupun the possible combination of expression of, sorry, bukan expression, kita panggil apa? Expression is the long statement. So the representation of variable ataupun representation of each variable to represent variable tadi akan represent proposition, right? So each variable, the combination of variable, we can show the output of each combination using truth table. Alright? Saya ada tetamu hari ni. dah kena. Kuih tak ambil? Dah. Okay. Alright. So the purpose of truth table ni adalah untuk represent the value for each variable. So bila kita susun variable ni, dia mesti ada standard rule of constructing the truth table. So what are the rule to construct the truth table? You kena follow rule ni so that your truth table is fully proper, in proper sequence. Okay, the basic rule is number one. Okay, table consists of row and column. Betul tak? Table ni dia ada row, baris dengan column. Column yang atas, row yang line by line kan. So the basic rule is we must know how many possible combination, how many row that we want to develop. Okay, we want to develop how many row involved in this expression. Okay, before that, I need to mention you what is the expression. Expression means the combination of compound statement tadi. Bila dia expression tu dikumpulkan ataupun dia jadi panjang, kita panggil dia expression. So combination of variable is called expression. Macam mathematical expression kan, x plus y equals z, tu expression lah. Alright. So to construct the truth table, first we must know how many possible combination. So how many possible combination based on number of variable.
So we are using this formula 2 power of n. Ingat 2 power of n, where n is the number of variable. Okay, let's say we have this expression consists of P, Q, R. So how many variable? 3. So 2 power of 3 means we might have up to 8 combination. Maknanya 2 kuasa 3 kan? 2 kuasa 3, 8. Okay? Okay, next. The second rule adalah sequence of variable. Okay. When we construct the truth table, first we need to define the input. Input ni adalah variable lah. How many variable that we have. Let's say P, Q, R. So 3 variable. And then the combination, the sequence of variable ni, meaning that the variable, the expression might consist of P, not P. And then you ada apa? Q and R, and so forth. So, we arrange the sequence of variable, the input ni, in alphabetical order. Okay, in alphabetical order. So, alphabetical order means A, B, C, and so forth. So, you kena tahulah abjad. Kalau P dengan Q, mana datang dulu? So, let's say we have the expression consists of P, Q, R, S, and T. So, way of arrange the variable, we must follow the P, and then Q, next, R, and so forth. Maksudnya, if the variable consists of P, Q, R, and not P. Maknanya lepas you buat P, Q, R, if the expression has the negation, not P, letak not P. Kalau ada not P dengan not R, yang mana dulu? Not P. Lepas tu followed by, apa lagi yang ada not? Not Q ada tak? Tak ada. Okay, not R. And so forth. Dan seterusnya. Okay, kita akan tengok contoh sekejap lagi. Okay, the rule number 3. Rule number 3 ni yang sangat penting. Sangat penting sebab apa? The way you arrange your binary input must follow certain order. What does it mean? Certain order means it can be ascending order or descending order. But it cannot be randomized. You tak boleh random. So, apa yang saya maksudkan dengan ascending and descending order means, okay, binary input ni, sebab apa binary input? Binary because representation of value for each variable is 1 or 0. So 1 and 0, combination of 1 and 0 ni is binary input. Okay, so kalau you pilih ascending order, maknanya apa? Menaik. Menaik means your value start from the lowest value is 0. So 0, 1, 2, 3 and so forth. Let's say we have 8 combination. So 0 up to 7. So kalau saya pilih descending order, saya akan mulakan dengan the largest binary input which is 7. 7, 6 until the last input is 0. So macam mana you nak baca binary input? You belajarkan binary number. So 0 adalah 000. 1 adalah 001. 2, 010. Kan? So kita tengok contoh. Alright. Okay, let's say we have this expression. Ini yang saya maksudkan expression. Nampak tak? Expression P implies Q and not P by condition Q. So, bila dia panjang macam ni, kita panggil dia expression. So, this expression consists of how many variable? P and Q. So, way of arrangement variable, step 2 kan? Rule number 2. You dah masukkan P, Q. Dia tak boleh Q dulu. Even though, let's say, you jumpa lagi contoh expression, you jumpa Q dulu. Dia bukan siapa yang depan, siapa belakang. So, the arrangement of variable, input variable must follow the alphabetical order. So, kena tahulah turutan abjad P, lepas tu baru Q. Okay, that's why the first column, okay, we read from left to right. Kita baca kiri ke kanan. So, the first column P, second Q, next not P. Kenapa ada not P? Because not P exists in
expression. Ada tak not Q? Tak ada. So lepas not P, apa lagi skeleton ataupun sub expression yang ada. So, kita ada P implies Q. That's why the next column is P implies Q. Okay, what else? Dah tak ada kan? So dia ada kurungan lagi satu, not P by condition Q. So kita masukkan not P by condition Q. And the last column is the N. N tu sebab apa? The whole statement is P implies Q and not P by condition Q. Right? So this is how we arrange. Ni step 2. Step 2 apa? You arrange the sequence of input. You susun input tu mengikut tertib alphabetical order. Okay? Positif dulu, lepas tu baru negatif. Kalau dia ada negatif lah. Negation. Alright. And then step 3. Ni yang saya maksudkan ascending or descending order. Cuba tengok input saya ni. Binary input saya ni. 1, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Is it ascending or descending order? You nampak tu, ascending ke descending? Descending. Sebab apa descending? Because the first row is 1, 1. What is the meaning of 1, 1? In binary number, 1, 1 is 3 kan? 3. Oh, sorry. 3 So we start with 3. After 3, 1. No, 2 kan? Lepas 3, 2, lepas tu 1. Lepas tu barulah 0. So this is descending order. Descending. Maksudnya tukar binary kepada decimal ke? Okay. Dia macam ni. You baca 1, 1 ni dalam binary. So kalau you tukar dalam decimal, dia jadi apa? 1, 1 is equivalent to 3. Betul tak? 3 kan? Okay. Dah lupa dah binary number. Ingat. Ingat kan? Faham. Okay. So binary number means nombor tu dalam, nombor yang kita baca sekarang adalah 0, 1 sampai 9 kan? Itu adalah decimal. Nombor asas 10. Tapi nombor dalam komputer asas 2. That's why it's called binary number. Binary dia 0 and 1 je. Dia tak ada number 2. So kalau you nak represent 2 is 1, 0. 3, 1, 1. Kalau 4, you tak cukup lah ni kan? Tak cukup. So you kena ada objek, you kena ada item yang ketiga, which is 4 adalah 0 kan? 1, 0, 0. Okay. Alright. So boleh faham ya what is descending and ascending order. Apa yang saya masukkan ascending dan descending. And throughout the slide saya, nota saya menggunakan descending order. So you boleh pilih. Kalau you selesa ascending, buat ascending order. Saya suka buat descending order. Senang nak baca. Saya senang baca 1 and then 0. 1, 0. Okay. Arrangement of ascending descending ni boleh tak kita macam soalan 1 buat descending, soalan 2 ascending, tukar-tukar. Boleh tak boleh? Boleh. Tak ada masalah. Cuma make it a routine lah. Macam kita habit kita good programming practice, you stick to one order. So kalau you suka buat descending order, make it all arrangement of truth table in descending order. Kalau you nak ascending, semua ascending order. Jangan tukar-tukar. Okay? Alright, now saya nak bagi tips. How to construct truth table correctly within 1 minute. Ataupun within berapa second. Siap. Walaupun dia banyak table, banyak row. So caranya adalah, tengok saya nak pilih descending order. So I know this expression involve only 2 variable. So 2 variable, I need to develop 4 rows. 4 baris So untuk 4 baris ni, the first two is 1. Nampak tak saya letak 1, 1. The second two 0. Nampak tak? 1, 1, 0, 0 untuk kolom P. Okay, lepas tu saya pergi dekat next column Q. Okay, since that the first P adalah 2, so the second column Q 1, 0, 1, 0.
So imagine let's say now you ambil kertas dengan pen, you try to construct on your own. Construct truth table consists of 3 variable. So kalau ada 3 variable means you have to construct dia 8 row kan, ada 8 baris. So namakan dia PQR. Okay, tulis PQR. And the first column P, since that we have 8 rows 8 baris. The first half maksudnya berapa? Separuh daripada 8? 4. Betul. So 4 yang pertama tandakan 1. 1, 1, 1. 4. 4 yang kedua adalah kosong. Kosong, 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 kosong. Okey, sekarang pergi ke kolom sebelah pula. Okey, tadi 4. Sekarang separuh daripada 4. 2. So the first two 1, 1. Second two 0, 0. Ulang balik. 1, 1, 0, 0. Repeat. Okey? Itu kolom yang kedua. Kolom yang ketiga R. So R ni half daripada yang tadi. Half daripada Q. Q tadi 2 kan? So now only 1 row. So 1, 0, 1, 0. Okay? So bila you buat macam tu, confirm you takkan silap. You takkan silap. You tak perlulah convert macam decimal tukar kepada binary. Okay. From let's say descending order 7 down to 0. You tak perlulah convert decimal tu. Tak payah. Okay? You just arrange the first half 1, second half 0. And then repeat. First half 1, second half 0. Boleh. Ini saya tak tukar lagi sebab nanti kita akan buat dalam tutorial. So during tutorial 2, you have to draw ataupun construct the truth table. You must apply all the 3 basic rule. Okay? So tak nak tulis nanti dalam truth table you buat random. Your arrangement of input random, dia akan jadi apa tau? Okay, apa problem kalau you buat input random? Agak-agak you apa? Cuba teka. Cuba you brainstorm sikit. Result random. Susah nak baca? Okay, susah baca. Apa lagi? Saya dengar tadi tapi tak jelas. Say again. Apa masalah kalau kita buat random? Dia tak sama. Dia tak sama dari segi apa? Dia akan jadi macam mana? Okay. Betul lah dia tak sama sebab okay, just imagine dalam examiner dia akan tengok jawapan ni kat mana. Agaknya saya nak tengok output yang mana. Yang mana yang kita panggil output column. Agak-agak you output sebelah kiri ke belah kanan? Sebelah Kanan. kiri. Kanan lah kan? Kiri input. So output mestilah sebelah kanan. So just imagine your rightmost column, yang paling hujung kanan tu adalah column output. Examiner akan fokus kat situ. So katalah jawapan dalam jawapan yang sepatutnya saya tengok ni, let's say jawapan saya adalah dalam ascending order. So ascending order, tapi jawapan you descending. Saya akan baca dari bawah lah. Tak ada masalah, kan? Tapi you nampak tak? Row number 1 dengan row number 7 sampai row number 7 tu, dia mesti follow the sequence of output dengan jawapan. Tapi since that you random your input, so dia tally tak? Dia takkan tally lah kan? Mungkin row saya nombor 7 tapi row you nombor 5. Row saya nombor 6 tapi you punya jawapan adalah pada row nombor 4. So jawapan kita dah tak sama. Then you imagine you agak-agak examiner rajin ke nak semak input you satu-satu. Tak sempat. Dalam exam memang kita tak sempat. That's why the examiner always look for the output column. So to make sure your output column tally exactly as the answer scheme. So that's why you need to arrange your input accordingly. Sama ada you ascending ataupun descending. Kalau katalah jawapan dalam answer scheme descending order, jawapan you descending, saya terus baca lah. Tapi kalau jawapan you ascending, saya akan baca dari bawah. Terbalikkan je lah. Itu senang.
rather than you randomize. So it's very important, take note every time you construct the truth table, make sure betul-betul your arrangement of input must follow certain order. So just stick to one order. Sama ada you nak buat ascending or descending order. Clear? Apa lagi tak clear? Ni penting jangan rasa macam apa descending dia tak clear lagi sebab next week dah nak buat tutorial 2. Dia tak ada, you tak boleh silap. Buat truth table tak boleh silap Okay, soalan. Soalan tak? Soalan? Tak ada? Okay, tak ada, saya nak proceed to next. Okay, now we construct the truth table. Maksudnya kita dah bina truth table tadi. Nampak tak saya susun? Saya susun apa yang merah tu? Arrangement of input dalam bentuk apa orang kata pecahan-pecahan expression. Pecahan tu maksudnya okay, the first two column is called input. So the next column not P implies Q sampai hujung ni ini adalah pecahan-pecahan dia kan. So pecahan ni you kena susun ikut expression you lah. Apa yang ada dalam expression. Alright. Take note. P implies Q ni sometimes you tengok kolom you kecil je kan. So boleh tak kita substitute with variable I. Kita gantikan dengan simbol I. Ataupun ni bukan I, ni apa? Roman 1. Ataupun yang ni, Roman 2. Okay. So the last column, output column will be Roman 1 and Roman 2. So tak payahlah you tulis balik boleh panjang tu kan. Boleh typo kan. Boleh silap. That's why we can substitute with certain symbol. Tapi symbol ni take note jugalah You janganlah pakai symbol macam variable you pakai PQ. Tiba-tiba symbol you R. Jangan dia a bit confusing. So make sure you pakai symbol like 1 or apa lagi symbol kita pakai? Paling mudah Roman lah. Ataupun A, B boleh. So jangan pakai yang dalam variable. Okay. So the purpose of substitution is actually to help us to reduce the possibility of mistake kan. Itu je. Okay. Jadi now we arrange insert the input of each cell. So kita baca dari kiri lah. Masukkan dulu input column P1100, Q1010. As I mentioned just now, cara you nak masuk data ni mesti ascending order ataupun descending. Okay. Only for input column. Manakala column yang berikutnya, not P, ini adalah based on whatever P yang you have before. So kalau P you 1, so the not P will be 0. Your P is 1, so your not P is 0. Sekejap saya nak tukar present in scene supaya clear sikit. Okay. Sekejap Saya nak buat PowerPoint live sekejap. The value for each input column ni, of course lah, you dah pakai ascending ataupun descending order just now. But the following column, not P, must based on the given ataupun the previous P. Bukannya you masukkan not P ni, you ikut descending or ascending. No. Yang tu mesti based on whatever input given in column P. So kalau P dah ada 1, you of course lah kat situ you kena masukkan 0. Not P kan. Not P maksudnya 1 jadi 0. Kalau 0 jadi 1. And the next column, P implies Q, again, must follow based on whatever value from the previous P and Q. So, you dah hafal kan?
implication punya table. P implies Q. So baca kat sini. P1 implies Q1. 1 implies 1. Jadi apa? 1. Okay, next. 1 implies 0. 0. 0 implies 1. 1. 0 implies 0. 1. That's why we get the value for P implies Q is 1, 0, 1, 1. Okay? Maksudnya setiap kali you masukkan value dalam kolom tu, mesti based on the given ataupun your previous input. So kalau input you salah, memang dia kat sini pun dia akan ikut salah lah. Yeah? Boleh? Okay. So next, sambung untuk not P. So not P baca kolom mana pula? You tengok the third column. No more kolom yang P sebab you ada not P. So not P by condition Q. What does it mean? So you tengok dekat kolom 3 ni, not P. You by condition 0 by condition Q. Mana Q? Sini. Patah balik belakang. 0 by condition 1. So 0 lah. 0 by condition 0. 1. 1 by condition 1 is 1. And lastly, 1 by condition 0. 0. Okay. So this is your data ataupun your value for the fourth column. Kolom yang ke berapa ni? Keempat, 5. Yang kelima Okay, manakala kolom yang keenam, this is called output column. Sama juga. Based on the previous column. So kolom yang terlibat adalah ni. Yang saya tandakan 1, Roman 1 dengan Roman 2. So cara baca dia apa? N. So, kita N kan dia. Boleh? Boleh faham ni? Ni kan? Boleh tak boleh? Okay ke tak ni? Ada respon ni Boleh takut dah. saya. Boleh. Boleh Boleh. Okay. So next, lepas kita dah berjaya construct the truth table, now we come again to the popular subtopic which is translation. As I said, translation ni appear in every chapter. So kat mana-mana you pergi, you akan jumpa translation. So these are the rule yang kita dah belajar dalam tutorial semalam. What is the criteria to be considered in translation? Translation ni first you need to identify the keyword. Ingat the keyword. And then what is the declaration of variable. You nampak dia declaration of variable ni normally kita tak pakai ABC so good programming practice, programmer normally work with P, Q, R and so forth. So biasakan guna P, Q, R. Tak cukup lagi S, T, lagi U, V dan sebagainya. Right? So kita jaranglah nak guna A, B, C. Betul tak? Ya? Yeah? Saya mention dalam kelas ni, kalau yang kelas tutorial saya kan. Okay, so next. Okay, translation ni kita dah buat masa tutorial saya dah mention. Dia adalah apa? Knowledge ke comprehension? Comprehension kan? Comprehension means you need to do a lot of exercises because the translation question in final, of course, dia tak akan muncul as simple as this example. Dia tak akan simple macam ni. Dia akan combine. Macam you tengok question number 5 tu kan. Dia combination of more than 2 variable. Okay. So yang ni pun saya dah bagi jawapan. Boleh tengok So samalah ni macam tutorial. Kita tengok what is the keyword for this statement. Then bila keyword tu you dah nampak dah. You nak pakai implies atau you nak pakai and ataupun or ataupun not. Ataupun apa? By condition. That's why it's very important for you to recognize the keyword. So setiap sentence tu, setiap statement tu ada keyword. Okay, dalam soalan tutorial, ni revise sikit soalan tutorial. Yang you dah jumpa, saya nak fokus on implication since that we are going to use, widely use the implication. Implication has 9 varieties. So dalam tutorial saya dah sebut 5. Iaitu apa? Okay, basic dia adalah if then. We have the if, only if, apa lagi? Whenever,
unless, dan if, only if kan. So dia ada 4 yang tak muncul lagi dalam soalan tutorial adalah necessary, sufficient. Tapi dalam example ni ada sufficient. Nampak tak sufficient? Question yang number 5. Number 5. Okay, sufficient lagi. Necessary, sufficient, because, provided. Yang tu you kena cari. Saya nak you cari example of these 4 which are not included in the tutorial. Okay. Kemudian ni lah jawapan dia. Saya rasa tak ada masalah kan. Semua dah buat tutorial kan. Grup yang tak tutorial dengan saya, grup apa? C. 3C dengan ingat grup mana? Ada grup yang tak tutorial dengan saya 3B 253 3B. So siapa yang dah go through the tutorial question, you should be able to translate the statement. But no, dalam tutorial saya fokus kepada statement to symbol. You cuba cari soalan translation from symbol to statement ataupun symbol to sentence. Yang tu kita tak buat lagi. Okay. Tapi tutorial bawah-bawah ni kita akan jumpa lah. Nanti kita akan jumpa. Okay, next. Okay, now kita nak tengok the usage of truth table. So apa tujuan kita buat truth table ni? Selain kita nak representing the value, the true value of combination variable, we also can conclude the value of the whole expression. Maksudnya apa? Kita ada expression tadi panjang-panjang. Kita nak tahu apa jawapan akhir dia ataupun apakah value output dia. Rupanya output akhir ni, the final output can be tautology, contradiction or contingency. Ada 3. Tautology, contradiction and contingency. Okay, you jangan tengok tajuk tautology and contradiction because this is the biggest value lah yang kita tengok dari truth table. Tapi ada satu lagi value, this is called contingency. So what does it mean? Okay, tautology means all value in output column is true. So kalau semua value dekat output column tu 1, true all true, this is called tautology. This is example of tautology condition. Masa bila kita dapat output tautology? When we combine P or not P. P or not P, you akan dapat tautology. Okay, P or not P, tautology. Macam mana saya tahu tautology? You tengok dekat output column. Where is the output column? The rightmost column. The rightmost column is also called output column. Alright. So next, kita nak tengok contoh. Masa bila dia jadi contradiction? Contradiction adalah bila dia all false. Dekat output tengok dekat output column. Okay. Example of contradiction, P and not P. P and not P is always false. Okay, contradiction. Okay, masa bila pula dia boleh ada combination? Combination means contingency. Itu yang paling banyak kita jumpa lah. Combination. Combination macam ni. Combination lah ni. Okay. So tajuk tautology, contradiction and contingency ni adalah dia bukan tajuk besar. Dia hanyalah the purpose ataupun the usage of truth table. Maksudnya what is the purpose of truth table? To get the final output for the whole expression. Okay. So kita nak masuk tajuk berikutnya adalah equivalent. Okay, tengok equivalent Okay, equivalent. Apa maksud equivalent? Siapa tahu apa maksud equivalent? Sama. Equivalent maksudnya sama. Sama. Kalau sama, similar. Kurang tepat. Equivalent maksud dia dari segi bahasa adalah bukan sama, dia tak sama. Sama taraf ke? A dengan B tak sama, rupa pun lain kan? A sama dengan B, sama? Tak sama.
Sama adalah A sama dengan A. Tu sama. Tapi bila kata equivalent, maksud dia, dia bukan sama, dia bukan serupa. Dia adalah setara. Setara. Meaning that, they are two different person, two different people, but producing the same output. Contoh macam ni. Saya ada dua expression. Expression number one is P implies Q. P implies Q kita panggil apa? Implication. Saya ada satu lagi expression, not Q implies not P. Itu namanya kontrapositif. Ni kita dah jumpa last week. Kontrapositif kan? So, these two expression obviously different. Obvious different kan? Nampak beza kan? Ketara sangat beza. But, it produce the same output. It produce same output. Buktinya, okay, sekarang saya nak buktikan menggunakan truth table. So, our input is P and Q. Ulang balik cara you buat truth table tadi. Your input column P and Q. So this one, the two column must follow the ascending or descending order. Saya pilih descending order, right? And then the next column not P. Kenapa ada not P? Because dalam expression memang ada not P kan? Sini ada not P. And then next not Q. Sebab sini ada not Q. Okay, apa lagi ada? Okay, tak ada dah. P implies Q. Okay, masukkan P implies Q. And then expression not Q implies not P. So bila kita follow input ni, kita akan dapat macam ni. Nampak tak? Saya masukkan dah siap-siap ni. P implies Q 1011. Not Q implies not P. Sama. 1011. Nampak tak dia sama? Kolom yang ke berapa tu? Yang ke-5 dan ke-6. Kolom ke-5 dan ke-6 dapat output yang sama. Walhal, it comes from different expression. Nampak tak? Ini yang disebut sebagai equivalent. Setara. Setara maksudnya, they are two different item but producing the same output. So, sambung sikit. Saya nak buktikan. Sorry. Sekejap Sila. Kejap. Apa lagi? Tak lama itu. Tadi. Sorry. Sorry ada tetamu datang ke kelas. Alright, we continue. Okay, equivalent. As I said, equivalent bukan similar but setara. Okay, now to show that this truth table is correct. We want to prove that these two expression are equivalent. Using truth table, you need to add on another column. Saya nak you tambah. Okay, sekarang semua orang keluarkan pen dengan kertas. You salin balik table ni. Dengan tambahan. Okay. Tambah satu column on your right. Sebab kita nak jadi output column. So, tambah satu column. Iaitu by condition. By condition. Okay, apa yang kita nak by condition? The column number, 1, 2, 3, 4, 5. Column number 5 and column number 6. Faham tak maksud saya? Okay, you tambah the 6 column. Column ke-6 tambah sini. By condition, P implies Q. By condition, not Q implies not P. Okay, buat sekarang. Okay, saya bagi masa 2 minit. Saya nak tengok jawapan. Saya nak somebody share screen. Share screen dia. Okay, 2 minit saya tunggu. Cepat. Tadi tambah Okay. kolom apa? By condition. You tambah satu kolom lagi by condition. 2 minit saya tunggu. Okay, buat sekarang. Okay, kejap lagi saya datang. Saya nak minum air sekejap.
Okay, dah 2 minit dah. Cepat. Saya nak stop sharing. Saya nak tengok jawapan. Cepat, siapa boleh share jawapan dia? Okay, cepat. Share jawapan. Siapa nak share jawapan dia? Danish, Doktor, Danish. Danish, yang cakap tu siapa? Yang cakap tu siapa? Doktor, hantar kat Telegram boleh ke? Okey, kalau nak hantar ke Telegram, lepas tu nak kena share kat sini, macam mana pula? Boleh juga, tapi saya lah kena share. Sekejap ya. Okey, you nak hantar kat Telegram ke? Boleh. Boleh cuba lah, boleh cuba. Okey, Ahmad apa ni? Ahmad Zamir. Tak nampak namanya. Okey, you hantar kat Telegram ya? Okey, saya buka Telegram sekejap. Dia tak nampak pun. Sekejap, Doktor. Saya nak cantikkan sikit. Doktor dah share dah. Okey, dah hantar kat Telegram. Okey, sekejap saya buka Okey, orang lain boleh tengok ke? Ataupun saya kena share? Sekejap, saya share. Sekejap, saya nak share.
Nampak? Semua orang nampak? Nampak tak yang kawan kita tunjuk ni? Okey, Nampak saya tak kata dia? tambah kolom yang ke-6 kan? Tambah kolom yang ke-7 lah. So, add on another column which is implication. So, bila you buat implication, you buat implication pula. By condition, by condition. So, when we put the by condition, kenapa you panggil by condition dia P by condition Q? Sepatutnya you kena by condition yang mana? By condition column number 5 dengan condition dengan column number 7. Kalau you buat P by condition Q, you akan dapat, okay, saya tak nak guna TF ni ya, kita pakai 0, 1. Nanti saya explain dalam lecture, dalam kelas nanti. Kenapa you tak boleh pakai true, false ataupun TF? You must use 0, 1. 0 for false, 1 for true. Okay, ni kena baiki ni jawapan ni. Boleh ada. Cuba baiki. So dia bukan P by condition Q ya, dia adalah column number 5 dengan column number 6. Cepat. Okay, tapi good try. Orang lain pula, cepat. Sudah send, Doktor. Mana? You hantar kat mana? You share, Telegram. klik je share kat sini. You klik je button share. Boleh? You klik je button share. Mana saya tak nampak dah. Siapa yang cakap tadi tu? Nampak tak button share kat mana? Yang ada arrow up. Oh, You klik nampak. kat situ. Muhammad Mahdi. Okay, Mahdi, you klik dekat button share. Lepas tu you buat share windows. Mana button? Mana share? Saya tak nampak lagi. Saya sudah share. Okay, sekarang ni kita nampak screen you tunjuk apa yang tengah sekarang lah. You punya jawapan tu duduk kat mana? Kalau dia Microsoft Word, you kena buka dulu. So, bila you klik share screen, ni you stop sharing. Bila share screen, klik window. Pilih Microsoft Word contoh kalau you pakai Microsoft Word. Oh, okey, sekejap. Cuba guna button share. Lepas tu, klik window, pilih file you duduk kat mana. Jangan share screen ni. Kalau share screen, nampak balik apa yang kita punya MS Team ni. Okey, Madam nampak? Okay, yes, nampak. Cuba boleh besarkan sikit tak? Allah. Saya nak besarkan screen. Saya tak boleh besarkan. Saya nampaklah bendanya tapi tak boleh baca. Kecil sangat. Oh, you share dekat Telegram Okay, kalau share kat Telegram tak apa. Saya buka lah. Sebab saya kalau kat Telegram saya boleh buka. Sekejap. Telegram. Oh, file you ni kena pusing. Semua orang kena pusingkan kepala. Tak nampak. Tak boleh baca. Madi, Madam pusingkan je. Madam boleh tekan apa tu yang pusing tu dekat ujung kanan bawah. Ujung kanan bawah. Saya tak nampak lah. Kanan bawah ni kat mana? Okay, Sekejap, dia saya- tak ada sebab dia JPEG ni kan bukannya kena download dulu lah kot. Okay, download. Okay, JPEG. Okay, saya dah download. Sekejap. Sudah, Okay, Madam, lepas sudah. download, mana nak putar dia ni? Okay, putar sini. Okay, putar lagi. Putar lagi. Okay. Alright, saya share screen ya. Saya share sekejap. Okay, kita tengok jawapan dari Mahdi. Okay, jawapan dia macam ni. Betul tak? Mana dia? Okay, semua orang nampak?
Nampak tak? Nampak. Nampak Okey, kolom 1, kolom 2, kolom 3, kolom 4, kolom 5. Kolom yang kelima, Mahdi simbolkan sebagai 1. Yes, good. You buat representation by, maknanya you pakai apa? Substitution. Okay. Lepas tu kolom number 6, you buat substitution 2. Alright, good. Tapi bila you buat by condition P implies Q tu dah salah sorry. P by condition Q tu, ni salah potong ni buang ni. Kolom yang sebelah tu. P by condition Q salah. Tak nak. Kita nak 1 by condition 2. Tu yang betul. Tapi data you salah. Cuba you tengok. Cuba baca betul-betul Mahdi. 1, sekarang refer dekat kolom 1. 1 is 1. 2 is 1. So 1 dengan 1 by condition 1. 0 dengan 0 kenapa dapat 0? Apa maksud by condition? Apa maksud by condition? Dia kena both agree. Dua-dua kena sama. So 0 dengan 0 sama tak? Sama lah kan? Sama. So you patutnya 1 bukan 0. Betul kan tu? Okey. So kalau you betulkan tu dapat tak you punya output column? So output column you akan dapat berapa? Tautologi. 1-1-1-1. 1-1-1-1. Semua satu kan? So this is called tautology. Alright? Okay, thank you Mahdi. Cuma kena betulkan sikit tu. Sikit je betulkan. Okay, sebenarnya dari sini saya tahu dah siapa yang buka nota saya, siapa yang tak buka. Even yang dah masuk kelas saya 2 kali pun tak buka juga nota. Sebenarnya saya dah bagi dah nota ni. Saya dah bagi dalam lecture. You nampak tak? Slide ni, slide nombor 14 kan? Page 14. Cuba pergi tengok slide nombor 16. Page number 16. Bukan slide. Page 16. Kan ada jawapan tu. Tak payahlah penat-penat. Sebenarnya dah ada jawapan. Tapi because you tak buka kan? So itulah. Saya tahulah ni. Rupanya saya bagi nota ni saya memang simpan je lah. Simpan nak suruh siapa baca pun tak tahu. Saya dah bagi jawapan dah. Boleh? Tengok tu. Okay, so sekarang kita tengok balik nota tadi. Okay, sekarang kita tengok balik nota. Dekat. Okay, kita tadi 14. Sini kan? Ni soalan. Nampak Nampak slide saya? Tak nampak, saya kena buat slide show. Okay. So, kita dah sampai sini. Lepas tu, saya suruh tambah satu lagi kolom. Sebenarnya, saya suruh buat yang ni. Nampak tak tu? Apa tak nampak ni? Nampak kan? Inilah jawapan yang saya nak. Nampak tak? Nampak. Yes, the true table is tautology. So, bila kita dapat tautology, apa maksud tautology? What is the significant, what is the meaning of tautology from this table? This table show that the two expression are equivalent. The two expression mana yang saya bold tu? P implies Q and contrapositive. They are two different item ataupun they are two different expression but producing the same output. So this is called equivalent. Okay. So bila kita nak buktikan satu expression, dua expression tautology, kita nak buktikan the two expression equivalent, we use the by condition. Sebab melalui by condition kita akan dapat tautology. Alright? What happen if you get the contradiction? Maksudnya the two expression are equivalent or not equivalent? Not equivalent. Ataupun dapat contingency pun cukup lah. Kalau Mahdi tunjuk tadi tu dapat contingency tau. Contingency maknanya dia bukan equivalent. Alright? So careful you kena buat tautology untuk buktikan dua expression tu equivalent. Macam mana nak jadikan equivalent, nak jadikan tautology? Mesti guna by condition. Okay? So, okay, sampai sini.
Stop pula dah saya punya screen. Okay, next. Okay, satu lagi saya nak komen di sini. Nampak tak? Bila saya guna expression ni, ini kan, sepatutnya ni kita boleh gantikan dengan substitution. Macam tadi kita gantikan dengan I pula apa? Roman 1 ataupun Roman 2. Okay? So the best way is you use the substitution. Okay? You nak pakai number pun boleh. 1 and 2. Boleh. Yang tak boleh adalah you pakai R ataupun S sebab dia akan jadi keliru dengan variable. Okay? Dan ingat truth table must always be in 1, 0. You tak boleh pakai true, false. Okay, the reason why you cannot use the true, false because you tengok sini saya buat kalau you buat T, true. F, false. Tapi ada saya jumpa orang buat macam ni. Dalam exam dia buat gini. Apa ni? True ke false? Dia nampak ni? True ke false? Dia bagi jawapan macam tu, dia suruh examiner teka pula. Jawapan saya true ataupun false. That's why saya tak nak you pakai true or false, but you must use 1 or 0. Only. Only. Tak boleh guna 0, tak boleh guna true, tak boleh guna false. You must use 1 and 0 only. Okay? Boleh So, okay, topik kita sikit lagi. Sekarang kita dah masuk equivalent. Equivalent ni sebenarnya topik yang sangat penting lah sebab kita akan belajar logical equivalent ni lebih detail dalam chapter 2. Saya nak minum air. Alright. So logical equivalent is very important because sometimes we need to show the two expression equivalent, or sometimes we need to simplify expression. Kita nak kena ringkaskan expression. Okay? So these are the logical law yang kita akan guna dalam logical equivalent. Okay, saya nak tunjukkan bahawa there are two proving method. Bila you nak buktikan satu equivalent, you boleh ada dua kaedah. One is using truth table, another one is using logical law. So, yang kita buat tadi adalah truth table. Okay, next class kita akan belajar guna logical law. Okay. So, hari ni you habiskan dulu truth table. Fahamkan betul-betul macam mana nak construct truth table. Tak boleh silap. Lepas pada hari ni, jangan buat silap lagi dalam truth table. Sebab lepas ni kita nak tengok banyak lagi logical law pula. Okay. So dalam logical equivalent ada 9 rule. 9 Okay, yang pertama adalah De Morgan Law. So De Morgan Law ni apa? De Morgan Law ni adalah combination between negation and or ataupun negation dengan and. So let's say we have the not in bracket P or Q. So bila kita buka kurungan dia akan jadi not P and not Q. Okay, this is De Morgan. Kalau kita guna dekat N, dia jadi not P and Q. Dia akan jadi not P or not Q. This is like the question that you did in tutorial 1 yesterday kan. You nampak, bila you buat tutorial, you akan nampak negation tu bila you bukakan kurungan, dia akan expand macam ni. So negation tu menyebabkan simbol N akan bertukar jadi O. Okay. So itu namanya De Morgan Law. De Morgan Law. Okay, yang kedua, rule number 2, identity. Apa maksud identity? Identity ni maksudnya antara P dengan true. Siapa identity dia? P and true, dia akan dapat P. P or false, dia akan dapat P. Okay, cara nak buktinya, saya nak nanti habis kelas ni you boleh buat sekejap Okay, kita habiskan ni dulu. Okay, rule number 3, namanya domination. Okay, number 2, identity. Number 3, domination. Domination means antara P dengan true, siapa lagi dominant? Apa maksud dominant? Who is more powerful? Maksudnya siapa yang lebih menguasai,
value tu. Let's say P ni apa? P maksudnya the possible value of P adalah true and false. So kalau you ada P, let's say true. True or true? True kan? Let's say P pula sekarang false. False or true adalah true. That's why apa-apa value kalau jumpa je dengan true, bila you or dengan true, dia sentiasa true. Any value or true is always true. Tapi kalau dia and false, you and kan dengan false, dia akan dapat false. Logik tak? Adanya nilai mana yang paling power kan? Nilai mana yang lebih berkuasa. So, or ataupun, or dengan and ni tengoklah. Kalau or dekat true. Kalau and dekat false. Alright? Okay, yang keempat namanya idempotent. Idempotent ni is like, dia macam identity tapi dia lebih kepada diri dia sendiri. Macam P or P dapat P. P and P dapat P. Itu namanya idempotent. Okay, next. Ini yang kita dah jumpa dalam tutorial semalam. Double negation. So, you buat not P, you akan dapat balik P. Kan? Macam match lah. Okay, next commutative. Okay, commutative is like which variable come first. It doesn't matter. P or Q is equivalent to Q or P. You nak sebut P dulu ke, Q dulu ke, doesn't matter. Sama juga dengan N. P and Q sama tak dengan Q and P? Kan? Macam A darab B, sama tak B darab A? A campur B, sama tak B campur A? Macam itulah, commutative. Okay, ni sebenarnya dalam maths kan? You dah belajar dalam maths. Seterusnya, number 7. Associative. So, associative ni apa? Associate. Associate maksudnya you must use the same operator. Contoh saya guna P or Q or R. So, kat mana yang saya nak letak kurungan? P or Q ataupun Q or R? It doesn't matter. Since that, the logical connective is the same. Syarat dia, logical connective dia mestilah sama. So, kalau you buat P or Q or R or tak kisah. Kat mana-mana pun dia mesti or. Kalau N pun samalah, dia tak boleh combine. What happen kalau you combine? Itu yang jadi distributive. Distributive maksudnya you ada N, dalam tu ada O. Ataupun O, dalam tu ada N. So yang tu kita kena buka kurungan lah. Dia macam, dalam maths kita panggil apa? Faktor sepunya. Betul tak? Distributive ni macam A dalam kurungan, B campur C. So, jadi apa? A darab B campur A darab C kan? Macam itulah. Itu namanya distributive. So, distributive ni dia obviously dengan associative beza sebab associative we are using the same operator ataupun the same logical connective. Tapi distributive kita guna different combination of operator. So, ada N, ada O. Okay, lastly yang ke-9. Ini yang paling mustahak. Ini yang saya sebut useful. So, useful ni ada apa? Equivalent dengan implication. You tengok implication ni kan yang bawah ni. Dia useful ni ada 3. Satu, P or not P adalah true. P and not P false. Tapi yang ni, yang nombor 3 ni, saya nak you highlight dekat nombor 3 ni. P implies Q is equivalent to not P or Q. Sebelum ni kita dah tahu dah. Implication is equivalent to contrapositive. Ada satu lagi equivalent, which is called useful. Right? So, useful is not P or Q. You jangan silap. You jangan pakai not Q or P. Salah. Dia tak sama. Dia adalah not hypothesis. Not P or Q. Dia bukan not Q or P. Bukan. You jangan silap yang tu. Dia bukan N. Dia bukan not P and Q. Bukan. So, make sure jangan salah. Boleh? Boleh ingat semua ni? So, all the 9 important logical equivalent rules, you kena hafal.
Itulah saya kata subjek ni awal-awal ni banyak kena hafal. You hafal dulu, lepas tu you practice, lama-lama you akan ingat. Bila dah selalu buat latihan, dah ingat, barulah you boleh faham. So bila faham baru kita boleh apply lah. So nanti masuk chapter 4, baru you nampak application. Macam mana nak apply the knowledge of equivalent ni. The knowledge of kontrapositif. Okay. Okay, ada soalan? Saya buka pada soalan dulu. Right, do you have any question? Soalan tak? Soalan kelas? Tak ada. Tak ada? Tak ada soalan? Saya rasa macam makin kurang. Tadi ada 126, sekarang dah ada 118. Dah hilang lah. Dah hilang. Makin ujung kelas makin hilang. Awak dah gini. Tak ada soalan? Okay, actually you can start do your tutorial 2. Okay, ingat saya sebut buat dengan partner. Discuss berdua. Mesti buat dengan partner. And then you kena bantulah partner. Kalau partner tak faham, you kena fahamkan dia. Kalau you tak faham, minta tolong dengan partner. Sebelum tanya orang lain, tanya partner you dulu. Okay? So, dalam tutorial, kita tengok cara you tulis jawapan. Alright. So, habis topik untuk hari ini. Sekarang saya nak masuk kepada assignment. Okay, boleh? Boleh Kita nak pergi kepada assignment. Boleh. So, untuk group assignment. Okay, group assignment ni dia apa sebenarnya? Ya, saya akan stop sharing ni. Now, I'm sharing this project. Group project mana dia? Group assignment. Right. Okay, nampak? Boleh nampak? Nampak. Okay. So, group assignment ni, to answer the objective of this group assignment is actually, you are, first you are to choose question and then try to solve the set of logic puzzle using programmable implementation. Maksudnya apa? Of course lah, bila puzzle, kita kena solve dulu puzzle tu kan. Kita kena buat table, kita kena ambil dia punya clue-clue semua kan. Masukkan dalam table, tengok kat mana yang boleh fit, yang mana tak fit. So, kita akan sesuaikan, susun. Kita akan arrange all the clue that we get from the question into table. And then from the table, you dah boleh start buat if-else statement. You dah boleh buat coding. Kan? Sebab apa? Sebab all the information given in clue, dalam soalan ni ada clue. So puzzle kan, puzzle ada clue lah. So you study clue ni, you akan nampak which part is missing. Ada puzzle, ada clue tu yang obvious, dia bagi data. Ada yang dia hidden. You kena fikir sikit, dia combine. Ataupun dia hidden lah ya. That one you need to discuss and come out with the solution. You akan boleh teka. Ini puzzle ni ada missing lagi satu part ni. Kan macam you main jigsaw puzzle kan? You akan nampak mana yang nak masuk ni. Kita akan based on the given clues. Okay? So saya akan bagi soalan yang ada banyak clue. You study all the clues given. Try to fit in the table. Lepas tu startlah buat design. Design apa? You can show your design using flowchart ataupun pseudocode. Okay? Saya galakkan you buat flowchart lah. Okay, lepas tu buat apa? Now, lepas you design, you jadikan dia programming assignment. Maksudnya programmable solution. Saya nak dia dalam bentuk programmable solution. Maksud dia apa? Maksudnya, sistem you interaktif. Okay? Make sure your system adalah interaktif. User can ask something. User can ask question related to the puzzle and your system able to produce the correct answer. So kalau saya tanya what is the color of
apa contoh puzzle? Tak ingat dah. Apakah nama what is the biscuit taken by Julie contoh. So sistem tu akan respond based on the given ataupun based on the solve puzzle. Puzzle yang you dah solve tu, yang you dah fit in tadi, mesti dah ada jawapan. Jadi jawapan tu lah yang you kena supply to the user. Setiap kali user tanya soalan, you akan respond mengikut puzzle solution yang you dah buat. Okay? So soalan dia sebenarnya programming tu mudah je, if else statement je. Yang susahnya adalah you kena solve logic puzzle tu dalam bentuk table. Okay, based on the clue given in the question. That's why saya nak dia jadi satu interactive system. You can use any programming language. Okay, dan assignment ni you tak perlu present lah. Saya nak hard copy je. Okay, we go through all the instruction for assignment ya, guideline dia. Okay, first you need to form a group of 4 or 5 student. Maksudnya saya tak nak lebih daripada 5. You boleh 4, boleh 5. Tapi bukan 3 maksudnya 4 atau 5. Katalah group you ada 4. Ataupun tiba-tiba terlebih seorang. Terpaksa jadi 6, tak boleh. You boleh combine dengan group lain. Katalah dalam group you ada berapa tak cukup kan. Boleh combine dengan group sebelah. As long as semua pelajar yang lecture dengan saya. Okay. Maksudnya yang ambil soalan yang dapat assignment question ni adalah yang lecture dengan saya lah. Semua yang lecture dengan saya akan dapat soalan assignment ni. Alright. And then, of course you kena, bila ada group, team member, you have to assign somebody to be the leader. So leader are responsible to make sure this project group you kena collaborative dan you kena pastikan equal contribution. So equal contribution is very important ya. Let's say ketua report ada seorang yang tak respon langsung. Orang panggil discuss dia tak respon, dia tak datang, dia tak buat apa-apa. No contribution at all. So ketua kena report bagi tahu saya so that markah dia tak boleh sama dengan ahli kumpulan lain. Orang lain dapat 10, dia dapat berapa? Saya akan define based on report by leader. So make sure ketua you kena ni lah ya, kena berperanan lah. Jangan ketua pun sama tak buat kerja. Tak boleh lah kan. So make sure you lantik seorang ketua dan ketua kena pastikan equal contribution. Right? Kalau you tak report, maknanya you redha lah. Ada ahli you yang sleeping partner. Okay? Alright. So untuk puzzle solution ni, saya akan bagi 4 soalan. Satu kumpulan pilih satu saja. Okay? Satu kumpulan hanya pilih satu. So apa you nak buat? Of course lah, you study the question, study all the clue given in the question. Lepas tu you kena use appropriate algorithm. Maksudnya apa yang paling sesuai untuk proses logik puzzle tu. Maybe dia menggunakan array, maybe dia menggunakan kalau dia ada 3 kan, contohnya kita pakai structure kan, ataupun record, ataupun queue, stack, whatever lah. You have to use appropriate algorithm ataupun data structure. Sometimes dia bukan data structure pun, dia just stack two-dimensional array, kan, ataupun dia if else statement je, kan. So based on the clue, you can study the clue given in the question ya. Okay, language saya dah sebut tadi. Kemudian submission. Macam mana you nak submit assignment ni? Okay, saya nak ada muka depan. Of course lah kan, tajuk apa semua tu. Lepas tu ada satu section yang you masukkan all the group members, profile and ID. Okay, yang profile ID tu of course lah muka depan. Tapi dalam report you ada introduction to all group member. So profile ni you boleh je share dengan saya apa-apa. Tapi saya nak ada mestilah gambar.
gambar setiap ahli kumpulan mesti ada. Lepas tu you have to, you nak share apa? Nama, alamat, hobi, belajar kat mana dulu, masa diploma ke ataupun asasi, boleh. Okay? Anything that you want to share with me is open. Saya tak limitkan. Saya tak limitkan apa yang you nak tulis dekat profile. Okay, kemudian apa lagi? Okay, of course kena ada soalan. Kena print juga soalan. And then detail solution write up. Ini yang saya masukkan pseudocode ataupun algorithm ataupun flowchart. Okay, algorithm you dalam bentuk of course lah, bila you study the clue tu you akan buat table dulu kan. You akan susun table. Kemudian saya nak you design, jadikan dia dalam maksudnya design you adalah either pseudocode or flowchart. Okay. And then source code. Pastikan source code you. Okay, saya akan tunjuk apa yang kena ada dalam source code. And lastly, saya nak you capture all screen. Kena tally lah. Ada berapa screen yang sesuai. Maksudnya for every question given in the system, you kena print screen. Okay? Print screen je. But saya tak nak you hantar soft copy ya. Nanti komputer saya problem pula bila nak buka you punya assignment. So that's why saya nak hard copy je. Okay, untuk evaluation. Saya nak evaluate based on yang pertama, of course lah, correctness of your solution. Betul tak solution yang you dapat ni? Okay, itu satu. Yang kedua, code efficiency. Code efficiency ni maksudnya, betul tak kat sini you pakai loop ataupun if-else statement ataupun array? Sesuai tak? Itu kita panggil code efficiency. Okay? Tak semua benda sesuai guna if kan? So you kena tengoklah kat mana yang sesuai. You dah belajar banyak structure of programming ni. So you kena tahu kat mana yang sesuai. Okay, perlu tak kat sini function? Perlu tak kat sini ada array contoh? Okay, yang ketiga adalah code quality. Code quality ni is like the way you arrange your coding. You masukkan komen, you masukkan contohnya ada menu kan. Itu kita panggil code quality lah. So every source code mesti ada indentation betul, ada masuk every variable tu kena ada kata apa? Meaningful variable. Kan? Tak bolehlah tiba-tiba I, J je tak tahu. I ni untuk apa, J untuk apa. So masukkan juga komen ya. And lastly, report you. Report you mesti clear. Boleh dibaca dengan jelas. Faham ya? Itu maknanya report. You ada markah untuk coding, ada markah untuk presentation of report dan cara you clarity of write up lah. Report you as a whole. Okay, deadline dia adalah, ni hard copy, saya tak nak soft copy. 26 Januari, which is the last day of week 14. Saya bagi last pukul 6. Siapa hantar selepas pukul 6, saya akan deduct. Saya akan tolak markah. Daripada markah yang you dah dapat tu, saya akan deduct. 1 hari lewat, 1 markah akan hilang. Macam tu. Boleh? So 10 hari lewat tak payah hantar sebab habis dah 10 markah. Okay? Okay, lastly, important notes. Saya nak pastikan no plagiarism. Maksudnya, semua solution yang you buat ni original from your group work. Okay? So, jangan plagiat ataupun ambil orang punya ke. Sekarang ni senang je semua benda. ChatGPT kan. Tapi yang you buat tu mesti hasil kerja sebab dia punya solution tu, cara you fikir tu mesti ada dalam bentuk table. Saya akan nampak benda tu. Ini dari mana dia datang. Kan? Dia akan ada kat situ. Okay. Last sekali saya itu je lah. Tak payahlah email saya. Kalau ada soalan apa-apa, terus je shoot dalam Telegram. Sebab kalau email ni lambat sikit nak respon. Saya lebih prefer you communicate ataupun you nak tanya any question regarding to the assignment directly in group. Sebab maybe sometimes your question tu benefit to other people. So jangan buat personal message kat saya sebab saya tak, selalunya personal message ni dia ke bawah. Dia hidden sikit. Dia terlindung ataupun lambat saya tak nampak. So any question terus je dalam group. Boleh?
Okay. So ada soalan tentang assignment? Bila nak buat? Sebab last submission is the last day of week 14. So you dah boleh start dah sebenarnya esok. Ya. So minggu depan dah boleh mula lah. Okay. So saya expect student dah start hantar minggu 12. Minggu 12 boleh hantar. Siapa nak hantar awal lagi? Tak. Saya tak galakkan you hantar awal sebab tajuk ni you kena habiskan tajuk logical equivalent rules of inference. So that baru you nampak macam mana nak buat project. Okay. Okay, ada soalan? Okay, saya nak terima satu atau dua soalan sebelum kita end our session. Madam. Hmm. Total soalan yang Madam bagi 4 soalan kan? Okay, puzzle ada 4 soalan. So macam grup CDC S2303C, kami ada 30 orang. Let's say lah kalau satu grup 5 orang kan. So ada 6 grup. So kalau 4 grup tu dah ambil 4 soalan, macam lagi 2 grup macam mana Madam? Boleh lah. Dia maksudnya grup yang kelima tu ambil lah soalan 1 ke soalan 2. Yang tak bolehnya adalah 6 kumpulan grup tu ambil soalan 1 semua. Tu tak boleh. Oh, okay, faham. Kan saya lupa. Bagus juga Muiz tanya tu. Alright. Sebenarnya soalan, saya tak pergi pun pada soalan puzzle ni. Sebenarnya soalan ni lebih kurang je. Dia lebih kurang. Tapi of course lah dia adalah tricky trik dia kat mana-mana sikit kan. Okay, sebenarnya soalan ni dia bukan kata soalan 1 senang, soalan 2 susah, bukan. Each question has their own level of difficulty. But the problem is saya nak sebenarnya the gist of the assignment is actually to create your kreatif lah. You kreatif nak solve the problem ni. Sebenarnya macam Muiz kata, dalam kelas dia ada 6 group. Lepas tu soalan ada 4. So adalah soalan yang share kan. Walaupun you share, you tak akan dapat jawapan yang sama. Okay, jawapan yang sama ni maksud saya apa? You tak akan dapat coding yang exactly sama. Walaupun solution you sama. Solution mungkin sama. Maksudnya saya tahu, Bob, okay, contoh puzzle 1. There are 5 student. 5 student, dia buat apa? Competition, dia buat programming language, ada 5 different language to solve different type of problem. So, setiap student akan selesaikan 3 different problem. Kan? Jadi soalan dia nak tahu language mana yang diguna oleh pelajar yang mana. So, nanti user punya soalan, kan kita buat interaktif kan? You bolehlah tanya. Contohnya saya sebagai user, saya nak tanya what language Alice use, what language being used by Alice. So sistem akan jawab. Ataupun saya tanya lagi, siapa yang buat graph problem? Sistem akan jawab. Nampak tak? So takkanlah dua kumpulan buat soalan yang sama, soalan pun sama. User question pun sama. Tak mungkin lah kan. Kecuali dia betul-betul copy paste, exactly copy paste. So maknanya kreatif. Even though you work on the same question, and of course lah you akan dapat solution yang sama. Tapi the way you present your answer must be in 2 different situation. Mesti cara you present ni, jawapan you, creativity mana boleh sama. Walaupun lukis, semua orang lukis gambar pokok. Ada ke pokok yang sama? Tak ada kan? Maknanya creativity tu yang akan bagi you markah. Of course, saya akan dapat jawapan 1, ini jawapan dia. Soalan 2, ini jawapan dia. So, siapa yang buat soalan 1, ada 4 group buat soalan 1, samalah jawapan dia. Tapi the way you represent your answer must be different. Kan? Faham tak? Maknanya jangan risaulah, walaupun kelas ni buat soalan yang sama, you mesti dapat report yang berbeza. Okay, programming pun mesti beza. Okay, kalau Muiz kata yang saya kata tak boleh itu adalah dalam kelas tu, contohnya grup CS230 3B ataupun 3C. 3C ada 22 orang. Semua orang buat soalan 5. Tu tak boleh. Soalan 4 ataupun soalan pilih satu je. Tu tak boleh. Okay? Sebab saya tak nak dia, you kena variety lah. You kena kata apa? Tadilah semua soalan ni. Di satu grup, satu kelas tu,
semua ada experience on different puzzle. Okay, clear? Soalan lagi? Clear. Doktor, saya nak tanya. Ya. Boleh guna apa-apa je kan? Language kan? Apa-apa? Apa-apa maksudnya apa? Maksudnya macam saya nak pakai, contohnya macam pakai prolog ke apa, nak buat benda ni tak ada masalah kan? Macam tu lah. Dia nak pakai apa? Prolog. Okay. Okay, programming language. Any programming language. Saya tahu Prolog dia lebih kepada rule based. Dia macam tak interaktif sangat. Kan? Kalau you nampak Prolog dia kan plain text macam tu kan? Boleh. Tapi orang alam mungkin dari segi kreativiti you tak nampak lah sangat dia punya interaktif ni kurang sikit lah. Kan? Unless you bagi contoh kalau saya guna Python. So saya boleh buat menu. So user nampak dia nak tanya yang mana. Ataupun you sediakan apa yang user, supaya user dia boleh expect dia nak tanya apa. Contohnya kan kita kalau ada pilihan menu, kita tahulah kita nak pilih yang mana. Betul tak? Tapi kalau rule based, you nampak tak you nak tanya apa? Faham tak maksud saya? Dia bukan nak kata tak sesuai, tapi kalau you boleh adjust dia bagi sebab prolog tu dia macam less interactivity. Kan? Sebab Tu nak bagi prolog benda ni tu nampak cantik, lepas tu lagi ramai orang boleh dia guna. bukan cantik je, kita nak user friendly. Macam Okay. saya sebagai user, saya ni user, saya nak tanya soalan kat puzzle number 1. Saya tak tahu siapa yang ada dalam sistem you. Ada Bob, ada Alice. Mana saya tahu kan? Unless sistem you provide ada gambar. Ada kartun Alice pakai topi contoh. Bob perut buncit contoh kan. So kita nampak lah, oh ni ada orang-orang ni. So lepas tu you tunjukkan ada berapa programming subject language. So saya dah boleh teka lah. User dah boleh agak lah nak tanya apa. Betul tak? Nampak tak? Benda tu saya rasa dalam prolog susah sikit. Sebab prolog dia macam plain text. Betul tak? Betul. So you try to explore more lah. Macam mana you nak jadikan sistem tu, dia bukan saja you solve problem. You nak dia interaktif. Interaktif means you try communicate with user, but before communicate with user, of course you have to supply certain info. So that user tahulah, macam saya pergi kat kios kan. Saya nak tekan apa kalau screen tu kosong je, tak ada menu, tak ada button, macam tu. Betul tak? Benda tu yang akan menguji kreativiti seorang programmer. Programmer ni kita bukan saja solve world problem. Kita nak user jadi user friendly. Sistem tu user suka tak guna. User rasa helpful. Kalau you pergi kat kios ke ataupun kios lah machine tu, you tak nampak apa nak tekan, you tak tahu instruction pun tak ada. You nak buat apa? Kan? So pastikan sistem you interaktif. So tak apa, untuk assignment ni from time to time you boleh tanya lagi sebab mungkin masa you buat nanti you dah nampak dah. Screen mesti ada apa kan? Kena ada icon ke benda-benda tu akan bila you start buat you akan nampak. Right. Saya rasa cukup lah untuk hari ni. So kita kita stop dulu kat sini. Boleh? So assignment group assignment saya dah bagi. Tutorial 2 pun saya dah bagi. Dan saya akan post hari ni adalah lecture for next week and also chapter 1. Sebab chapter 1 ni kita dah habis separuh lah. So saya akan bagi modul untuk chapter 1. Modul of chapter 1 ni is actually kata apa, nota lah nota. Cuma dia tak habis lagi. Sebab topik predicate ni adalah after chapter 2 baru kita masuk predicate. Alright, itu je lah untuk hari ni. So, okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, doktor. Okay, Waalaikumsalam. Thank you, doktor. Waalaikumsalam. Thank you, doktor. Thank you, Doctor. Thank you, doktor. Alright. Thank you, doktor. Thank you, doktor. Thank you, doktor. Thank you, Doctor. Okay, cool. Thank you, doktor.